Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Baik, pertama sekali tahniah dan terima kasih seperti biasa kepada semua yang dah masuk kelas yang lambat mungkin, tak apa. kita akan, mereka tu akan lihat sesi recording nantilah yang saya akan upload semula di dalam YouTube mungkin. Okey, baik. Hari ini adalah merupakan saya, pada saya lah, okey. Dia pembelajaran yang sangat penting. Sebab hari ini kita akan membincangkan beberapa soalan yang berkaitan dengan tindakan haba ke atas garam di mana kalau kamu ada buku latihan ke buku sebarang modul yang berbentuk format SPM kamu akan nampak soalan tindakan haba ke atas garam ni adalah soalan wajib keluar jadi sebab itu saya mulakan dengan asas basic minggu lepas saya minta kamu Uh, jot down ataupun buat nota sedikit tentang perkara-perkara penting di dalam uh, tindak balas haba ke atas garam. Okey, so hari ni kita akan masuk kepada penyelesaian masalah berkaitan dengan tindakan tersebutlah. Okey, baik. So, sebelum kita nak bincangkan uh, soalan berformat SPM, berformat peperiksaan macam mana bentuknya uh, supaya kamu biasa eh. Okey, saya nak mulakan dulu dengan imbasanlah. Uh, saya harap ada sesetengah daripada kamu yang tidak menghantar bukti yang kamu dah buat kerja. Ha, tapi saya berfikiran positif, saya ha, a, anggapkan kamu buat. Okay, so ini sangat penting warna-warna dan juga apakah tindakan haba ke atas garam-garam yang tentu eh. Jadi kerana yang ini saya minta kamu salin contoh karbonat dan nitrat. Karbonat dan nitrat ni adalah uh, garam yang selalu keluar dalam periksa. Ha, jadi sebab itu uh, saya minta kamu gunakan jadual ini eh. Okey. So uh, saya harap tak lupalah warna-warna ni. Uh, sebab saya ada minta kamu warnakan guna pensel warna kan. Ha. jadi sambil kita warnakan sambil ingat dalam kepala kamu eh. Okey baik. Saya uh, mulakan dengan contoh soalan yang pertama. Okay, so kita nak bincang eh. Dan Arisa nanti slide ni saya akan share dengan, dengan kamu eh. Okay, so ini adalah contoh soalan peperiksaan eh. Walaupun kadang-kadang kamu nampak dia ada uh, sedikit... Um, tambahan ataupun sedikit input ataupun sedikit uh, perkara yang kamu kena combine dengan ilmu atau knowledge sebelum ini. Ha, jadi contohnya dekat sini dia minta kita namakan. Ha, walaupun namakan ni tak adalah berkaitan dengan tindakan haba. Tapi sebenarnya proses ini saya nak kamu perhatikan, biasakan. Bila kita lihat saja persamaan, kita tahu Apakah jenis tindak balas tersebut? Ha, itu yang saya nak uh, didik kamu tahu. Saya nak saya uh, pelajar Pak Uthari boleh ada mindset begitu. Bila kamu nampak sahaja suatu persamaan, kita dah tahu dah apa jenis tindak balas tersebut. Ha, okay, so itu menunjukkan bahawa kamu boleh menguasai kimia. Okey, contoh eh dekat sini. Walaupun kadang-kala uh, kita tak tengok pun ayat ini memanaskan ni. Tapi apabila kita uh, refer kepada persamaan ni eh, persamaan kimia ni boleh memberitahu kita banyak perkara. Apa dia clue ataupun kata kunci yang kita menyebabkan kita tahu bahawa itu apa jenis tindak balas daripada hasilnya. Okey. So hasilnya ini sangat penting dia memberitahu kita apakah tindak balas yang kita lakukan ke atas bahan. Sebab itu saya mulakan dengan awak jot down dahulu note-note itu eh. Ha jadi kalau kamu perhatikan di sini, terbentuknya suatu logam oksida. Okey, logam oksida. So apabila ada logam oksida sedangkan bahannya itu adalah merupakan suatu uh, kuprum karbonat. Ha jadi di sini kita tahu bahawa oksida itu wujud hasil daripada tindak balas yang dikenakan. Okay? So, dalam tindak balas yang dikenakan, apakah jenis tindak balas yang akan menambahkan unsur atau elemen oksida di dalam bahan? Ha, jadi, ada satu sahaja tindak balas iaitu tindak balas pemanasan. Jadi, itu yang kita panggil sebagai tindakan haber ke atas kenapa kita sebut garam jadi cuco CO3 ini adalah merupakan contoh garam kalau kita nak kenal garam ingat saya pernah ajar dahulu base kepada dia punya anion kita ada karbonat kita ada nitrat kita ada sulfat kita ada klorid. Ha, jadi mana-mana kalau uh, depan ini dia dah gantikan dengan sebarang ion logam. Ha, jadi belakang tu di antara empat anion tu ha, itu adalah contoh-contoh logam lah eh. Ha, jadi ini dengan kata lainnya ini adalah merupakan contoh tindak, uh, tindakan haba ke atas garam. Okey. Tapi soalan ni dia tak ada pun soalan berkaitan dengan tindakan haba. Cuma saya nak di sini Uh, kamu biasakan sebab soalan dia akan tanya nyatakan nama. Saya boleh yakin kalau saya tak uh, apa tu bincangkan ini, kebanyakan daripada kamu akan memberi formula. Ingat eh kalau soalan nama, kamu letak formula, kemungkinan kamu akan ditolak markah. Jadi kamu perlu namakan dia. Uh, jadi bahan kita tengok di sebelah hadapan. Jadi ini namanya adalah kuprum 2 karbonat. Okey? letakkan nama dengan ejaan yang betul. Eh. Kalau selepas itu, kamu nak letak balik dia punya formula, tak ada masalah. Okey, so sekali lagi saya ingatkan, jangan letak formula sahaja sekiranya soalan minta namakan. Okey, so begitu juga untuk hasil. Untuk hasil, perhatikan. Sebab dia tak tanya hasil dia nak yang mana spesifik, hanya hasil sahaja. Maka kalau ada 2, 3, 4, 5 hasil, semua kena nyatakan. Jadi dekat sini ada dua hasil. Kalau tak tulis satu, jadi kamu uh, tak dapat markah untuk yang kedua. Sebab tengok markah sini dua markah. Eh? Maksudnya satu soalan ni satu markah. Okey, Dia tak ada setengah-setengah. Kalau tak penuh saja terus kosong. Eh? Jadi hasil yang pertama adalah kuprum dua oksida. Okey. Take note ni, eh? ni sangat penting. Okey, sambil kita berbincang sambil masuk dalam kepala. Saya harap sangat awak fokus. Yang kedua adalah gas karbon dioksida. Okey. So pastikan kamu tulis dengan nama penuh dan juga ejaan yang betul eh. Ejaan salah, ha salah habis. Okey. So itu adalah contoh soalan yang pertama, okey. Kita bergerak kepada contoh dua. Baik, inilah dia bentuk soalan yang memang akan kamu jumpa dalam kertas 2. Di mana memang kamu akan jumpa kalau garam dia familiar dengan yang bentuk mind map begini. Ha, di mana kamu kena pandai baca nak mula dekat mana, hasilnya nak tengok kat mana, apakah tindakannya. Jadi nak pupuk kamu mahir menguasai membaca gambar rajah itu bukan suatu perkara yang mudah. Jadi kita perlu latihan yang banyak. Eh. Jadi contoh, eh, Kadangkala nak baca peta minda mind map ni tidak semestinya dia bermula daripada yang asal yang awal Eh. Kadangkala clue-nya itu berada di hujung di hujung penghujung mind map. Okey? Contohnya bagi mind map ni kita perhatikan sebenarnya puncanya berada di mana? Mind map Paling penting awak tengok adalah arah anak panah, okay? So arah anak panah kamu perhatikan dia mencabang, mencabang ke atas dan ke kanan dan maksudnya mulanya adalah di petak ini, right? So begitu cara nak baca mind map. Tengok pastikan mulanya di mana. Dan kalau kita perhatikan permulaan mind map itu adalah suatu benda yang memang kita tak tahu. Maksudnya kita tak boleh base kepada awal mind map itu. Kotak ini tak boleh. Bermaksud, clue je adalah kita perlu pergi kepada hujung mind map. Okay? Kalau kita perhatikan, memang ada dua eh, jenis soalan sama ada kotak mula mind map itu diberi maklumat, maka awak boleh mula dari situ. Sekiranya kotak mula mind map itu tiada maklumat, maka itu petanda kamu perlu rujuk di petak penghujung. Okey, di sana akan ada clue. Contohnya dekat sini, kalau kita perhatikan, eh, ada dua cabang. So ini saya anggap sebagai cabang satu, okay, macam ni. Ini adalah cabang dua. Okey, ada dua cabang. Hujung cabang yang mana yang ada maklumat, informasi yang uh, boleh uh, apa, uh, beri kita rujukan. Eh, jadi kita nampak cabang yang pertama di sini. Sebab ni ada dia punya info. Cabang yang kedua pun sama. R dekat situ. Macam mana kita nak tahu kalau kita masih lagi tak tahu hujung pangkalnya, ha betul tak? Jadi dekat sini kita apa tu kata kuncinya adalah kita perlu mula dari hujung cabang pertama. Jadi, cluenya adalah air kapur menjadi keruh. Sebab itu saya kata penting untuk awak kuasai dia dahulu. Apakah ujian-ujian dan kesannya menandakan kehadiran anion atau kation jenis apa? Okey, ini yang simple-simple yang mana air kapur tu kita dah tahu dia adalah um, petanda kalau dia menjadi keruh, eh itu petanda bahawa kehadiran gas apa? Kehadiran gas apa? Kalau menjadi keruh Okey, so betul kunki gas karbon dioksida. Dengan kata lain bermaksud ya. Yeah, Q itu kita dah tahu gas Q. So, tanpa fikir panjang ya, eh, tanpa fikir panjang dalam soalan memang akan ditanya apakah Q kalau dia dah label Q ke PR obviously for sure dia akan tanya. So, terus sahaja kita letakkan gas Q adalah gas karbon dioksida. Jangan kamu tunggu penuhkan full nak tahu R apa P apa eh sebab pernah ter, terjadi berlaku dia dah tahu Q tapi dia sibuk masih lagi nak melengkapkan tu akhirnya dia terlupa untuk menulis Q sebab P dia dah tak tahu R tak tahu dia blank okey dia blank akhirnya tiga-tiga pun dia tak tulis okey jadi gas Q tu adalah gas karbon dioksida tulis sekali lagi tulis dengan nama. Okay. Ejaan. Bukan formula. Eh? So, di sini. Sekejap eh. Ada kawan kamu baru masuk. Okay. So, uh, settle untuk gas Q. Bermaksud di situ, apabila wujudnya gas karbon dioksida, itu petanda bahawa garam P ini N ionnya, ingat eh, P ni dia ada N ion dan ket ion, betul tak? Ion yang, dia garamkan istilah dia apa? Dia adalah sebatian ion, betul? Ha, jadi sebatian ion dia mesti ada ion positif dan ion negatif. Jadi apabila wujudnya gas karbon dioksida, itu petanda garam P for sure dia ada ion karbonat di sini. Yang kita tak pasti lagi adalah dia punya ket ion. Bolehlah saya letak situ sebagai X. Okay. So, di situ nampak tak cara soalan? Kebanyakan pelajar stuck di sini. Sebab apa? Dia tak pandai nak pergi ke arah mana kemudiannya. Eh? Okay, sekarang kamu lihat di sini. So, XCO3 ni, X tu tak tahu dia adalah cas positif. Ingat eh. So, apabila nampak eh, kita baca eh. XCO3 cabang yang kedua. Cabang satu settle Okey, cabang 2 apabila xco 3 itu ditambahkan dengan asid sulfurik. Asid sulfurik rumus dia apa formula dia adalah H2SO4. Okey. So bila kita tambah dua ini akan terhasilnya suatu garam kuprum. Garam kuprum itu bermaksud yang dinyatakan kuprum. Kuprum eh bermaksud ion yang dinyatakan Cu. Okey, ingat garam mesti ada ket ion dan N ion. Sekarang kita tak tahu why N ion pula. Ha, nampak tak dekat situ? Jadi, dekat sini kalau kita combine atas dengan bawah, dia dah memberi tahu kita bahawa ket ion bagi garam P adalah apa. Ha, ket ion bagi garam P adalah apa? Yes, dia adalah ion kuprum. Dia mengandungi ion kuprum eh. Ha, jadi dekat sini sebenarnya X itu kita dah tahu. Jadi dekat sini dengan kata lain P itu adalah sebenarnya CuCO3. Nampak? Kita dapatkan P sebenarnya daripada next step. Jadi tanpa buang masa sekali lagi terus kepada garam P adalah garam kuprum 2 karbonat. Right? Sebab apa? Kita dapat clue daripada next petak ni di atas. Okay? So, sekarang kalau saya tanya, apakah garam garam kuprum 2 yang lengkap? CUY. Y tu apa? Ha, sekarang saya tanya, CUY. Y tu apa? Kungki. Kungki jawab. Macam kungki je seorang dekat dalam kelas ni. Yang lain ada idea. Betul tak kungki jawab kuprum dua sulfat yang lain? Adakah setuju dengan pandangan kungki? Kuprum dua sulfat betul ke? Sama. Syafin kata sama. Ada yang tak sama tak? Tak tahu ke tak tahu? Entah cikgu was-was. Uh, kejap, kejap, ni, kejap ni. Uh, okay. Sebenarnya dekat sini kan, eh, saya nak sangat kamu take note sebenarnya daripada bahan yang ditambahkan itu, itu semua adalah kata kunci yang uh, menunjukkan apakah dia hasilnya atau apakah dia bahannya. Eh. Jadi kita nampak sini dia menggunakan asid sulfuric. Eh. Jadi kamu pun tahu untuk menghasilkan garam dia adalah combination antara dua bahan. So bila kita dah dapat satu bahan CuCO3 apabila kita tindak balas dengan asid ini adalah salah satu kaedah untuk menghasilkan garam yang lain pula. Okay. So kita akan mendapat yang ni cara nak tentukan hasilnya kita ceraikan dia punya ion-ionnya. So H plus SO4. So, kita akan combinekan dengan dua ion yang berlainan cas daripada dua bahan yang berbeza. So, untuk Cu sebab saya tanya garam Cu, so dia mesti combine 2 plus dengan sinilah. Ha, jadi, betul lah. Ia adalah garam kuprum 2 sulfat. Okay, kuprum 2 sulfat. Walaupun dalam soalan dia tak tanya lagi eh. Ha, so, kalau dia tanyalah, itu kuprum 2 sulfat. Gas Q tu, Okay, gas Q tu adalah gas sama dengan ni, iaitu gas karbon dioksida. Sebab apa? Kita menggunakan bahan uh, yang ada mengandungi anion karbonat. Eh, kalau kita ada menggunakan apa-apa bahan yang mengandungi anion karbonat, for sure gas yang terhasil adalah gas karbon dioksida. Baik, seterusnya. Okey, saya buat dekat atas eh. Untuk mendapat mendakan R. Okey, sekarang awak take note eh. Mendakan itu sangat penting eh. Mendakan itu adalah salah satu clue juga. Bila disebut mendakan, itu bermaksud eh yang kita hasilkan itu dia tidak larut. jadi ini dengan kata lainnya bila disebut mendakan, dia adalah suatu Um, sama ada mendakkan itu adalah garam tak larut ataupun dia merupakan pepejal nak tahu adakah dia garam yang terhasil kita lihat kepada bahan yang kita gunakan okey kita daripada uh, peta sebelum ni eh so kita dah tahu CuSO4 kuprum sulfat eh CuSO4 okey plus apa dia kata calcium nitrat. Ca(NO3)2 dekat sini dia menghasilkan mendakan R. Okey. So kita dah tahu dah salah satu uh, tindak balas ada kita namakan sebagai penyediaan garam tak larut. Kenapa kita kata kita merujuk kepada situ? Ha, sebab itu saya kata bila kita nampak tindak balas kita dah ada dah dalam kepala kita punya mindset kita kita dah boleh nampak apakah jenis tindak balas tersebut. Pertama adalah sila kenal pasti garam-garam atau bahan yang digunakan ini adalah merupakan garam larut ataupun tidak. So CuSO4, saya tanya, garam larut ke tidak? CuSO4. Okey, kunci kata larut. Apa kata saya uh, saya pick random Siapa yang ada? Eh? Janganlah risau. Janganlah takut-takut. Kita nak berbincang kan? Ha, kita berbincang kalau salah kita betulkan. Okay Willy, really? ada idea tak? Uh, kuprum sulfat garam larut ataupun tidak? Kuprum sulfat garam larut ke tidak? Hmm, saya dah ajar teknik nak hafal garam larut dengan garam tak larut. Willy, really? ada idea? Ziwe kata larut. Willy? Ada Willy? Ziwe kata larut. Kongki kata larut. Yang lain? Kata ingat? Ili? Ili nak ada idea? Ha, ni mesti tak ingat ni semua weekend hari tu dia dah lupa kan. Ha, okay. ha, uh, kalau boleh kan kita jadikan kita punya sesi ni adalah sesi yang interaktif. Eh. Maksud interaktif tu adalah kita ada two way communication. Maksudnya bila saya tanya kamu jawab. So saya boleh uh, bantu sekiranya kalau kamu ada masalah problem. Eh. Okay jadi. COSO4 ingat eh dia ada kita nak kena garam larut ke tidak saya ajar base kepada anionnya Ingat tak lagi garam larut, garam tak larut. Okey, ni bagi siapa yang dah lupa eh. So kita ada nitrat. Okey, kita ada klorat, kita ada sulfat. Okey. Uh, karbonat dekat bahagian GTL. Okey. So nitrat semua larut. So tak kisahlah dia punya cat ionnya apa, asalkan belakang N ionnya ada nitrat dia semua larut. Klorat ni pula ada kamu kena ingat yang saya ajar pah tu. Okay. So pah ni semua um, garam kloride uh, larut, garam larut kecuali yang ada pah. Pah tu apa? Plumbum, argentum dan juga HG. Okay. Dan sulfat ni ingat pantai cahaya bulan. Okay. P cahaya bulan. Okay. P ni plumbum, CA tu kalsium, Ba itu adalah barium, So, kecuali yang dinyatakan ini tak larut. Okay. Garam tak larut pula semua karbonat sebab dia dah dikategorikan dalam garam tak larut. So, semuanya tak larut. Kecuali anak. Okay. Anak tu apa? Ammonium, natrium dan kalium. Okay. So, saya harap kamu dapat uh, apa? ingatlah uh, teknik ini. Okay. So, Kuprom sulfat dia adalah dalam kategori ini, so dia tak termasuk dalam tiga cat ion ini, maka dia adalah garam larut, right? So kalium nitrat, eh, kalsium nitrat, okey. So kalsium nitrat itu bila ada ada sahaja anion nitrat, so dia adalah garam larut. So kamu perhatikan dua jenis bahan ini adalah dua-dua garam larut. So ingat balik ada satu tindak balas apabila dua garam larut dicampurkan. Okey, dia adalah uh, di gunakan untuk membentuk suatu garam tak larut. Okey. Ha saya harap kamu tak peninglah garam larut, tak larut, garam tak larut. Ha. Kamu kena biasakan dengan term-term itu eh. Okey, so untuk menghasilkan garam tak larut, dia adalah gabungan dua garam larut di mana tindak balasnya adalah kita namakan sebagai tindak balas apa dia? tindak balas penguraian ganda dua. Kunci ni dia dah macam boleh agak dah apa soalan saya. Okey, tindak balas penguraian ganda dua. Betul eh? Jadi, R itu adalah sebenarnya uh, hasil uh, daripada garam tak larut. Eh? Jadi, seperti biasa untuk tentukan garam tak larut tersebut, ingat kita akan pecahkan. Uh, katalah macam serabut. Tengok uh, tu kan saya guna pen berlainan warna lah. So sekali lagi kita pecah ceraikan ion. So koprum sulfate ini dia ada koprum sulfat dalam bahasa Melayu. So kita ada ion Cu2+, kita ada ion SO4 2 So kalsium nitrat, kita ada ion Ca2+ dan juga ion nitrat NO3 minus. So, R itu adalah mendakan. Eh. Ingat dalam penguraian ganda dua, sebenarnya hasilnya ada dua. Satu garam tak larut, satu lagi garam larut. Tetapi, min min hasil adalah garam tak larut. Garam larut itu dia akan kita turas. Kita akan singkirkan. Okay? So, tetapi sebenarnya akan ada hasil garam larut. Sebab itu dia warna purple kat situ. Eh. Okey, so sekarang garam tak larut R jangan tersilap. Kita mesti ingat sebab itu penting ni benda ni sebab kamu kena kenal pasti. Apa dia garam tak larut dan garam larut eh? So sekarang kita tahu uh, pembentukan hasil adalah gabungan daripada dua ion yang berlainan cas. So kita ada um, kemungkinan yang pertama eh. So Cu2+ Tambah dengan NO3-. So dia akan jadi CuNO32. Sekarang saya tanya, adakah ini R? Kuprum nitrat. Adakah itu R? Ha, kat sini sangat penting. Kebanyakan pelajar, dia akan tersilap. Sebab apa? Dia tak kenal garam larut dan garam tak larut. Sedangkan R itu merujuk kepada mendakan dengan kata lain. R dia nak garam tak larut. Ingat eh. Uh, produk ada dua. Uh, jadi saya tanya, adakah R-kuprum nitrat? Okey, kongki kata, uh, mula kata ya, yeah, lepas tu tak. Okey, kan nampak ni, kuprum nitrat ada N-ion nitrat. Ada sahaja N-ion nitrat, dia adalah garam larut. So, for sure dia bukan r dia bukan r dia adalah side product di sini cuo3 Okay. so bukan r kuprum nitrat sebab itu kebanyakan pelajar tersilap di sini dia tak nak side product dia nak main product so main product gtl ada satu lagi kemungkinan di mana ada satu lagi uh, yang kita belum buat iaitu calcium dengan uh, sulfat Okay. so dia akan jadi ca SO4. Okey, kalsium sulfat, garam larut ke tak larut? Perhatikan anion sulfat dekat sini. So kecuali tiga ni. So kalsium termasuk. So for sure yang ini adalah garam tak larut. Jadi maksudnya dekat situ CaSO4 adalah R. Okay CaSO4. Nampak tak? So awak sangat kena hati-hati dalam menyelesaikan soalan ini eh. Soalan garam memang dia macam ni bentuknya mind map ni. Sangat uh, famous soalan begini. So R itu adalah garam kalsium sulfat. Right? Uh, so kita dah boleh dah melengkapkan apa itu P apa itu Q dan apa itu R. Okay? So sekarang ini kita nak tulis persamaan kimia bagi pembentukan R. Sebenarnya saya dah tulis dah dekat sini. Okay? Cuma awak kena make sure dia balance ke tidak lah. Ha, tapi kalau kita perhatikan, semua dah balance. Maksudnya, um, CuSO4 plus CaNO3 akan menghasilkan main produk garam tak larut plus dengan CuNO3. 2. So, kita... Uh, check eh sama ada balance ke tidak. Kita tengok CU, logam dulu. Okey, satu dengan satu. Kita tengok CA. Okey, satu dengan satu. Next, kita bergerak kepada bulu yang bukan logam. So, sulfat satu-satu. Nitrat dua-dua. So, balance. So, inilah dia persamaan kimianya. Alright? So yang ke C, soalan C tulis persamaan kimia bagi pemanasan. Nah, inilah dia kata kunci pemanasan. Garam P. Garam P tu tadi apa? Garam karbonat kan? So garam karbonat itu adalah CuCO3. Bila kita panaskan, ingat hasilnya. Back balik kepada note yang saya minta kamu salin eh. Jadi bila ada logam atau garam karbonat kita panaskan For sure kita akan membentuk logam oksida. Logam ini jenisnya bergantung kepada apakah jenis garam yang kamu gunakan. So dia akan menghasilkan side product. For sure ingat kalau ada ion karbonat, dia mesti ada ion uh, uh, gas karbon dioksida terhasil, okay? So, check balance ke tidak. So, kita nampak dah balance dekat situ. Okay. So, sampai C, D tu adalah soalan ujian. So, ujian kita belum lagi uh, sentuh. eh, So, kita stop sampai soalan C. Okay. So, saya harap uh, ia dapat memberi kefahaman untuk awak cara membentuk atau menyelesaikan soalan garam tindakan haba. Eh? So, kita sebenarnya... Walaupun kita pergi ujian yang lain, sebenarnya inilah dia bentuknya. Nanti kalau kita pergi subtopik ujian ke atas skat ion dan anion, kita akan juga menggunakan contoh soalan begini. Okay. So, kita pergi kepada contoh tiga. Nampak pun sama eh. Dia berbentuk mind map begini. So, sekarang kita macam tadi saya ajar awak eh. Pastikan kamu semak, kenal pasti mana petak permulaan mind map tersebut. So, sekarang kita nampak petaknya bermula di sini. Adakah petak permulaan itu lengkap dengan maklumat? Ya. So, means uh, dengan kata lain kita boleh bermula daripada situ sebagai menentukan seterusnya. Alright? So, sekarang ni kamu perhatikan clue-nya ada pada jenis bahan yang kita gunakan. So, zinc nitride. So, ini adalah merupakan sejenis garam. Garam apa? Garam nitride. Ni nitrat. Right? So nitrat dia ada uh, formula ni. Okay? Sebagai anionnya. So apabila dia garam nitrat, perhatikan. Dengan tindak balas satu yang kita tak tahu apakah jenis tindak balasnya, dia akan membentuk tiga hasil. Dan clue-nya ada di sini. Ada dua jenis gas. Okey. So apabila dua jenis gas, gas, ingat eh kadang-kala -kadang soalan dia blankkan apa dia punya bahan utama. Jadi kata kuncinya sekiranya kalau ada dua jenis gas yang terhasil, itu clue bahawa garam yang kita gunakan adalah garam nitrat. Sebab ha ingat note uh, yang kita buat uh, kelas sebelum ni eh uh, so gas kalau dia garam nitrat for sure dia ada gas NO2 okey dan gas oksigen uh, itu of course lah uh, so ada dua jenis gas eh garam nitrogen dioksida ingat nama dia nitrogen dioksida so pebejal X tu pebejal apa sebenarnya apabila dia membentuk dua jenis gas kita dah tahu ini adalah merupakan tindak balas pemanasan okey Maksudnya garam nitrat itu kita dah uraikan. So penguraian garam itu boleh dilakukan dengan cara pemanasannya. Okey, garam nitrat kita dah urai kepada tiga side. Uh, produk yang lain, eh. uh, jadi dengan cara memanaskan garam tersebut dan of course kalau kita panaskan pepejal X mesti ada unsur oksigen. Okey, so X O oh, saya anggap situ. X tu bergantung kepada apa? Jenis ket ion bagi garam. Oleh kerana ini adalah zinc for sure. Pepejal X adalah ZNO. Nampak? Sebenarnya saya dah menjawab dah soalan tetapi walaupun saya tak tengok apa soalan nak, saya tahu dan saya yakin bahawa soalan akan tanya saya apa nama XYZ, PQR dan sebagainya so saya perlu fahamkan dulu mind map ini saya perlu kaji dan saya perlu tulis nampak tak ikut cara saya eh saya tulis di mind map Okay? nanti yakin dengan saya untuk jawab soalan ini kamu akan refer semua note yang awak uh, labelkan atau awak uh, jot down dekat awak punya mind map tersebut eh so kalau kamu perhatikan So kita dah dapat uh, pepejal X iaitu kita dah tahu dia adalah zinc oksida. So apabila kita pergi kepada tindak balas kedua, okay, dia ditindak balas dengan asid. Okay, ingat eh, kita ada dua, garam larut, garam tak larut. Garam larut itu dia apa sahaja logam, uh, dia ada empat tindak balas. Eh. Asid dengan alkali, uh, logam dengan asid, logam oksida dengan asid, logam karbonat dengan asid persamaannya keempat-empatnya menggunakan asid. Dengan kata lain, sekiranya suatu garam, okay, kita tindak balas dengan suatu asid, kita dah tahu dia adalah untuk membentuk garam larut yang lain. Tapi kalau tadi macam contoh soalan dua, dua-dua garam larut tak ada melibatkan asid, Dua-dua garam larut, so itu adalah proses nak membentuk garam tak larut. Ingat eh, garam ada dua jenis sahaja, larut dan tak larut. Okey, baik. Seterusnya, bila dia ada asid sulfuric, cuba kita buat. Dia punya persamaan zinc oksida campur H2SO4, dia akan membentuk suatu garam zek. So apa dia garam zek tersebut? So ni tambah ni sebenarnya kat sini eh. Jadi, sekali lagi kita uraikan kepada ion-ion yang hadir. So kita ada tu H SO4 kat sini. Okay. So ingat kalau zinc oksida ditambahkan dengan asid sulfuric, dia akan membentuk suatu garam larut dan juga uh, air H2O eh jadi apa dia garam larut tersebut dia of course dia mesti terdiri daripada dua uh, ion iaitu K ion dan N ion so daripada dua bahan berlainan so dia mesti zinc SO4 check balik adakah zinc sulfat, uh, sulfat itu garam larut. Ya, sebab back balik pada tadi, ia adalah sejenis ion sulfat. So, ion sulfat, zinc tak termasuk dalam pantai cahaya bulat. So, dia adalah garam larut. So, kita dah tahu garam Z itu apa. Ni Z. Sebenarnya, ia dah sangat membantu saya untuk menjawab soalan. Back, kita pergi kepada soalan. Nyatakan nama gas Y. Dah tahu dah namanya. Cuma, kena take note di sini. Jangan letakkan formula sebab dia tanya nama. So mesti beri nama penuh gas yes. nitrogen dioksida. Okey? Ingat tu pesan saya eh. Kemudian yang kedua tuliskan persamaan kimia yang seimbang. So ini pun kamu dah tulis dah dalam nota eh. So zinc nitrat Okey, kita panaskan, dia akan membentuk zinc oksida plus nitrogen dioksida plus oksigen di sini. So, saya tak nak bincangkan bagaimana kita nak balancekan, uh, balance kan. So, awak akan dapat dekat sini 2, 2, sini 4. So, macam mana, siapa nak tahu macam mana 2, 2, 4 ni back balik kepada cara kita balance eh. Ha, jadi, boleh tengok. Yang ini pun sebenarnya setiap persamaan tu ada dalam nota yang saya minta awak salin eh. Okey, sekarang nyatakan warna pepejal X. So, pepejal X tu apa? Zinc Oksida. Baik, sekarang saya nak minta kalau kamu tak ingat, tak apa, tak ada masalah. Boleh tak buka balik nota yang saya minta awak salin dalam kelas lepas. Sila nyatakan warna pepejal X. Okey, saya bagi masa. Nanti uh, saya harap ramai yang boleh tulis dekat ruangan komen bukannya uh, kunci saja eh ha, apa dia nama eh nama pula warna bagi pepejal x So saya nampak jawapan daripada kunci dan chow feng yang lain kalau tak ingat apa refer balik awak punya nota tak ingat, tak tulis cikgu nota. Ha, refer balik kepada uh, kita punya group. Kuning, kuning. Jun Hong kata kuning, Ziwei kata kuning. Apakah ha, dia jawapan yang tepat? Ada lagi? Vanish? Vanish ada dekat dalam ni. Ada saya rasa tadi saya nampak. Ada mungkin? Aina ada tak hari ni? Jofay, Rian, Atur, Jala, Oh, kita, Aina ada. Rian ada. Jofay tak ada eh. Eh, ada. Sorry, sorry. Okay, yang lain macam mana? Ada idea apakah warna bagi pepejal X? tidur ke yang lain yang saya sebut tu tidur. Ha, dia buka je laptop kat depan. Okey tak apalah. So kita berdasarkan kepada kamu punya jawapan. Sedikit saya nak uh, beri uh, respon terhadap jawapan kamu adalah Make sure kamu kenal pasti pepejal X sebab itu kita perlu kenal X tu apa. So X tu adalah zinc oksida eh. Sebab itu saya minta kamu color masa kamu warnakan supaya masuk dekat sini. So kamu perhatikan zinc oksida ni adalah dalam salah satu garam eh uh, oksi apa tu logam oksida iaitu baki pemanasan setelah kita panaskan garam yang mempunyai warna yang berlainan pada dua keadaan yang berbeza di mana zinc oksida ini semasa panas dia berwarna kuning. Mesti nyatakan sebab dia tak nyatakan dalam soalan nyatakan warna pepejal X semasa panas. Ha, so kita tak boleh kata kuning sahaja. Kita mesti nyatakan sebab dia mempunyai warna berbeza di dua keadaan berbeza. Jadi kita perlu nyatakan kedua-dua. Jadi sejuk dia berwarna putih. Hein? Jadi kamu buat ayat lah. Ha, ini saya bagi dia punya Uh, apa tu isi penting eh jadi kamu boleh kata okey berwarna kuning semasa panas dan uh, berwarna putih semasa sejuk uh, buatlah satu ayat eh uh, jadi ingat sekali lagi penting tu kamu ingat warna tersebut uh, terutamanya sekiranya suatu bahan itu dia mempunyai warna berbeza pada keadaan yang berbeza eh okey b nyatakan tindak balas yang kedua So, tindak balas kedua ni, apa nama tindak balas ini? So, kita tahu dia adalah tindak balas di antara zinc oksida dan asid. Zinc oksida dan asid. Nak tahu tindak balas apa, kita kena kenal pasti zinc oksida tu jenis apa. Asid ni for sure dia adalah asid. Okay. So, ini zinc oksida tu apa? Ada ada oksida. Apakah jenis logam oksida tu ditergolong dalam jenis apa? Bahan jenis apa? Bahan kimia jenis apa? Okey betul kuki dia adalah sejenis base. Jadi bila base campur asid, dia adalah suatu tindak balas yang kita namakan sebagai peneutralan. Ingat eh, peneutralan ni dia boleh ada dua, sama ada alkali dan asid, base dan asid. Cuma kalau alkali dan asid, kita deepkan lagi peneutralan itu dengan cara pentitratan. Cuma base dengan asid ni tidak, uh, tidak buat secara pentitratan eh. Sebab base yang zinc oksida tu dalam keadaan pepejat. Okay, baik. Nombor dua. Mengapa pepejat X berlebihan? So, ini saya rasa tak ada masalah lah. Kita dah bincang banyak kali kenapa kita kena tambah uh, zinc oksida tu secara berlebihan untuk memastikan semua asid sulfurik itu telah lengkap bertindak balas. Okay. Ingat semua asid sulfurik telah lengkap bertindak balas. Kata kuncinya lengkap bertindak balas. Okay. So sekali lagi soalan yang ketiga kita KIV kerana dia adalah melibatkan ujian kimia. So kita belum sentuh lagi eh. Alright next. Okay so ini kalau kamu perhatikan dia adalah klon SPM 2015 sekiranya kamu berjaya menjawab soalan ini, maka itu menunjukkan bahawa kamu dah ready dah sebenarnya untuk jawab soalan ini dalam peperiksaan. Baik, di sini kita perhatikan persamaan menunjukkan tindak balas antara magnesium dan juga asid X. Maksudnya, asid X tu tak tahu apa. Asid X adalah asid diprotik. Apa maksud diprotik? Ada idea apa maksud asid diprotik? asid diprotik. Di itu adalah menunjukkan bahawa dia ada dua. Di, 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 di ada dua kan. So, bila kita pergi kepada asid, yes, betul kongki. So, asid yang uh, merupakan asid diprotik adalah asid sulfuric. Sebab apa? Formula asid sulfuric H2SO4. Ha, jadi, SO4 tu dia punya charge dia adalah 2 minus eh. SO4 2 minus. Jadi kita perlukan 2 ion hidrogen di situ. Alright. So sebab itu kita kenali dia sebagai asid diprotik. Okay. So for sure X mana ada asid diprotik yang lain kan? Ha, jadi X itu kita dah tahu adalah asid sulfuric. Sekali lagi menggunakan uh, ejaan eh. Nama penuh. Asid sulfuric. Okay. Dan juga garam Y. So garam Y ini Senanglah kalau kamu dah tahu bahan. Jadi dia adalah tindak balas di antara logam reaktif eh magnesium tu logam reaktif plus asid sulfurik. Okay, dia akan hasilkan garam bauai. So for sure sekali lagi kita akan ceraikan kepada ionnya SO4 2- so Mg ni Mg2+ plus lah. Ha, jadi garamnya Mg2+ plus, plus dengan SO4 2- jadi dia akan menghasilkan MgSO4 plus H2. Datang mana H2 daripada sini. Baik, dari situ kita dah tahu Y-nya adalah magnesium sulfat. Senang kan? Ha, senang kalau kamu kuasai. Alright? Percaya cakap saya, kalau pelajar itu kuasai garam, garam akan menjadi favourite tajuk dia. Tapi kalau dia tak kuasai daripada awal dan mindset dia adalah garam itu perkara yang susah dan yakin juga dengan saya bahawa dia ada problem dekat bab garam. Okey, so kita bergerak kepada B. Sekali lagi kamu perhatikan B itu adalah soalan mind map. Jadi soalan mind map, make sure kamu pastikan kenal pasti mana permulaan, starting point dia mana. So kita nampak daripada anak panas, starting pointnya di sini dan starting point dia kita dah tahu bahannya. Cuma eh, kita kena pastikan baca dahulu situasi masalahnya. Okay, so sekarang kita tengok dekat bawah ni. Uh, kalau kita tak nak pun, kalau kita nampak, okay, uh, kita cuba uh, isikan maklumat apa yang kita tahu. Contoh, eh, magnesium chloride. Okay, so ni adalah dua jenis garam sebab dia terdiri daripada anion yang mana chloride dengan sulfat. Okey, kita label dahulu kenapa si garam larut ke tak larut. Ha, so, ini saya tak payah terangkan lah kan. Kloride dan dia punya cation magnesium. Maka dia adalah garam larut. Sulfat dan cation dia adalah magnesium. Dia juga adalah garam larut. Dan apabila mana-mana ni kita tak tahu eh. Mana satu kita ada dua jenis bahan yang pertama ni. Dua. Dan dia ditambahkan dengan larutan Q. Okey dan dia akan membentuk magnesium karbonat. Ha, so kita dah nampak sini wujud ion karbonat. Maka itu memberi tahu kita bahawa Q itu dia mesti ada unsur karbonat. Cuma kita tak tahu X itu apa. Okay? So catat dekat situ begitu. Right? So kalau unsur karbonat, aa, sekarang ni Uh, kita tak tahu yang mana satu magnesium chloride ke magnesium uh, sulfat ke yang uh, kita uh, gunakan eh, sebab ada dua kemungkinan. Jadi kemudian daripada magnesium karbonat, okey. Dia plus garam. Ha, ini saya nak uh, kamu perhatikan eh, plus garam. So di sini ini adalah garam. Ini juga adalah garam. Nampak tak saya kata? So ini magnesium karbonat adalah garam jenis apa? Larut ke tak larut? magnesium karbonat. Garam larut ke tak, tak larut? Okay, yes. Insoluble. Tak larut sebab dia adalah salah satu uh, ion karbonat yang bukan anak. Eh? Jadi, dia adalah garam tak larut. Awak label dekat situ GTL. So, for sure, ini tindak balas satu ini adalah merupakan tindak balas penguraian ganda dua. Kerana apa? Dia nak hasilkan garam tak larut. Penguraian ganda dua. Dan kefahaman kita, penguraian ganda dua dia adalah tindak balas di antara dua garam larut. ah so, GL plus GL dia um, akan menghasilkan main produk GPL plus side produk garam larut juga. Tapi ini side sahaja. Kita akan ambil ini sebagai Uh, main product. eh. Jadi GL dengan GL. So maksudnya Q adalah garam larut, tetapi for sure dia mesti ada unsur karbonat. Sebab apa? Garam tak larut yang dihasilkan adalah merupakan magnesium karbonat, right? Uh, so sekarang awak beri saya contoh, okay? Apakah cat ion yang saya perlu isi? untuk menjadikan dia sebagai garam larut. Apa jenis kat ion? Ha, ingat, base kepada anion karbonat. Ingat, anion karbonat tergolong kepada garam tak larut. Ada certain kat ion akan menjadikan garam karbonat adalah garam larut. Apa dia contoh yang saya boleh letakkan di sini? Eh, sorry, sorry. Okay, apa dia contoh yang saya boleh letakkan di sini? Okay, yes, betul. Dia adalah kamu boleh isi garam anak. A-N-A-K. Sekiranya dia terdiri daripada tiga ini, maka dia akan menjadikan dia eh uh, ion garam karbonat itu garam larut tetapi kebanyakannya kebiasaannya kita akan menggunakan Na itu eh sama ada Na atau K lah Na 2 uh, so for sure dia adalah Na2CO3 kalau kamu nak tak K pun tak ada masalah Okay. so GL ini dia tak ada masalah kamu nak guna sama ada MgCl2 atau MgSO4 sebab apa dia uh, akan memberi Uh, kesan ke atas garam ini. So garam ini dia tak ada seterusnya. So apa sahaja yang uh, dihasilkan tak, tak ada masalah sebab dia stop di situ. In case contoh, kalau saya guna MgCl2, okay. So kita dah ada magnesium karbonat dan juga GL dia adalah natrium klorida. So natrium klorida ni. Check. Adakah dia ada garam larut? Ya. Sebab dia klorat dan dia adalah Na. Dia tak tergolong dalam uh, pah tu eh. Uh, so, uh, boleh. Kita boleh uh, pilih mana-mana salah satu. Okay. So, sekarang kamu pergi kepada yang di atas. Okay. Katalah macam dah uh, serabut. Kita pergi warna merah. Okay. So, kita tengok warna merah. Daripada magnesium karbonat ni. Okay. Dia teruskan dengan tindak balas dua panaskan. Ha, so, di situ kata kuncinya adalah panaskan. Jadi, dia adalah logam karbonat. So, ada term panaskan dengan kata lain dia akan membentuk logam oksida. Logam oksida jenis apa? Dia adalah bergantung kepada cat ion yang kamu guna. Kalau cat ionnya magnesium, maka magnesium oksida. So, plus gas P. So for sure disebabkan kita dah yakin dia adalah uh, garam yang mengandungi ion karbonat so mestilah gas P tu adalah gas karbon dioksida. Nampak tak? So ini kita dah tahu ni adalah R, ini adalah P. Right? So sekarang kita cuba tengok. Nampak tak? Saya baru saja tengok uh, soalan. So dia suruh cadangkan asid W untuk me, uh, membentuk garam ni magnesium salt di sini. Ha, jadi dekat sini kamu nampak eh? daripada magnesium karbonat kita plus dengan asid. Ah ha, okey. So ini adalah merupakan tindak balas Uh, yang mana kita nak hasilkan garam larut. Ha, nampak tak? Ada term dia adalah asid. So, bila kita tindak balas dengan asid, itu kata kunci garam yang dihasilkan ini adalah garam larut. Dan kita dah for sure garam ini mengandungi cation magnesium. Alright? So, magnesium apa yang kita nak combine supaya dia menjadi larut. Okay? So, kamu nampak dekat sini... Ni adalah asid. Kita ada apa pilihan asid yang kita ada? H2SO4 kita ada HCl kita ada HNO3 kan boleh guna yang mana-mana tapi make sure apabila kita tindak balas dengan n ion eh sebab apa kita dah tahu magnesium okey sebab kita nak tahu dia punya n ion sahaja mana antara salah satu itu akan bila kita gabung dengan magnesium dia akan membentuk garam larut so kita perhatikan oleh kerana ionnya magnesium, magnesium itu tak tergolong dalam sama ada pah uh, pantai cahaya bulan. So, kamu boleh guna mana-mana asid. Nampak? Sebab itu dia kata suggest. Okay? So, boleh guna mana-mana asid. Kamu boleh nyatakan asid W itu adalah asid safari. Kamu boleh kata dia adalah asid hidroklorik uh, ataupun asid nitrik boleh mana tiga tiga sebab kalau tiga tiga kita guna tiga tiga bila combine dengan magnesium ia akan membentuk garam larut right so saya harap di situ clear okay seterusnya nombor dua uh, apakah pepejal R dekat sini kita dah uh, jawab dah tadi so pepejal R adalah magnesium oksida sebab dia adalah tindak balas pemanasan. Okey, so tindak balas dua adalah tindak balas pemanasan. Okey. Describe a chemical test. Okey, so ini adalah huraian ujian. So kita berdasarkan apa? Gas yang terbentuk oleh kerana dia adalah gas karbon dioksida. So cara nak hurai, ingat sekali lagi eh, mesti nyatakan apa perbuatan kamu. Alirkan gas P kepada, nampak tak? Saya nyatakan gas P. Sebab apa? Ada tak mana-mana dekat sini, ok, yang dia tanya kamu, apakah dia gas P? Saya tanya, ada tak soalan sebelumnya dia tanya kita, apa dia gas P? Ada tak? Ada tak? Dia tanya. Nama nama gas P tu apa? Tak ada kan? Ha, so bila tak ada, jangan sesekali kamu kata alirkan, ha, ni kebanyakan pelajar dia silap di sini kan, ha, dia kata alirkan gas karbon dioksida. Dia buat macam ni eh. Minta maaf sekiranya siapa, siapa buat begini, salah. Sebab apa? Kamu kena make sure... Tengok soalan di atas, ada tak dia dah minta kamu namakan? Kalau dah ada namakan, kamu selamat. Tapi kalau tak ada, kamu tak boleh kata dia gas karbon dioksida sebab kita belum tahu dia gas apa sebab kita baru je nak buat ujiannya. So apa yang uh, kamu patut tulis adalah alirkan gas P. So jangan sesekali tulis gas karbon dioksida. Eh? So alirkan gas P ke air kapur. Okey, melalui air kapur gunakan uh, apa saluran penghantar dan kemudian uh, nyatakan apakah pemerhatian. So kamu nampak air kapur bertukar menjadi keruh. Ingat eh apa dia yang kamu lakukan, apa yang kamu perhatikan dan apa inferensnya. Okey? itu menunjukkan gas karbon dioksida hadir ataupun gas P adalah gas karbon dioksida. So ada tiga poin yang awak kena nyatakan kalau dia huraian ujian eh. Pertama, uh, prosedur, okey, tapi prosedur ujian ni dia, dia simple, sikit je. Kemudian pemerhatian proto prosedur, kemudian pemerhatian, kemudian inference. Inference tu dengan kata lain apa kesimpulannya apakah jenis gasnya right ha, so itu adalah soalan nombor 2 sekali lagi soalan nombor 3 ni adalah ujian eh so ujian tu kita KIV dahulu so saya harap dengan empat perbincangan soalan saya rasa ia dah memadailah untuk kita faham bagaimana bentuk soalan yang keluar ingat sekali lagi saya nak kamu terapkan dalam uh, minda kamu jangan anggap garam ni susah sebab kalau awal kamu dah anggap dia susah, ia akan membawa masalah, saya tak boleh nak bantu. Okay, so jadikan bak garam ni ibaratnya garam yang mudah untuk kita kuasai lah. Dengan cara kita kena sentiasa biasakan dengan apa yang tadi saya kata. Nampak persamaan, kita dah boleh um, tahu apa jenis tindak balas yang berlaku. Nak pupuk benda tu, saya akui bukan senang. Kita perlukan banyak um, ulang kaji dan latihan-latihan yang kerap eh. Jadi, sebagai latihan pengukuhan. Sekali lagi, saya uh, selalu pesan jangan anggap sebarang latihan yang saya beri sebagai suatu yang membebankan. Anggap ia sebagai suatu latihan untuk membantu kita memahamkan dan menguasai. Uh, jadi, dalam latihan modul uh, 184-186, saya tak pasti sama ada sama tak dengan buku kamu. Sebab kadang kadang-kadang dia berbeza sebab saya refer kepada buku yang uh, lama. Eh, tapi, kalau betul, kamu guna 184 hingga 186. Kalau dia berbeza, kamu rujuklah yang berkaitan dengan tindakan haba. Ada soalan di situ, kamu cuba buat. Ha, tapi dia tiga muka surat macam tu, tapi bukanlah penuh. Ha, dia hanya fit in the blank saja. Seperti biasa, modul dia memang formatnya begitu. Eh. Ha, jadi sebelum saya tutup kita punya kelas, ada sebarang masalah tak nak tanya? Okay. Kenapa dah macam menurun ni? Siapa yang dah keluar ni? Saya tak dapat kesan siapa dah keluar. Okay, so kalau tak ada apa-apa yang nak tanya, so sekian sahaja kelas kita hari ini. Okay, terima kasih semua.